Ya. Baik, kembali pada pembunyi yang nyata ya. Ha, lah. Kembali keluarkan tadi. Ah, ha, keluarkan kembali. yang tadi yang tadi. Ah, ha, okay. sekarang ni kita nak pergi ke satu isu yang sangat penting dan hmm. juga perlu untuk kita ambil tahu iaitu mengenai vape. Betul. Ha, kan? Dan ada sekarang ni unsur dadah di dalam vape pula. Hmm. Dengar ceritanya, ada yang perisa-perisa kan dia ada a uh, perisa-perasa-perasa tu kan hmm. yang dijual dan sekarang ni ada pula perasa yang ada dadah. Hmm pati -mm, dadah tu dimasuk dalam uh, apa pancuhan kan ha? kepada yang membimbangkan ininya kepada uh, remaja lah kepada budak-budak generasi baru ni kan. Kadang-kadang kita rasa macam vape tu vape biasa tetapi ini yang luar biasa yeah. yang kita kalau kita dulu kita berhadapan dengan Tokan dadah secara berdepan, sesorok dan sebagainya mm. tapi kali ini mereka cara lain pula. Atas talian pun ha, ada. Dijual kan. Uh, flavor ini. Jadi okay. kita nak bersama dengan Profesor Madia Dr. Nor Amani Ahmad Tajudin iaitu uh, Jabatan Perubatan Rawatan Utama di Fakulti mm -hmm. Perubatan Universiti Malaya. Assalamualaikum Doktor Kau salam. Okey Ini adalah satu perkara yang membimbangkan sebenarnya. Yep. Apa yang kita katakan tadi. Mm -hmm. uh, vape sendiri dah membimbangkan. Mm -hmm. Bila pula unyak unsur dadah di dalam vape itu? Lagilah membimbangkan terutamanya kepada ibu bapa mm -hmm. Jadi, Adakah perkara ini benar? ada flavour uh, flavor tu rasa tu sendiri yang ada unsur dadah. Okey, um, terima kasih atas uh, jemputan MSI ini. Dadah dalam vape sebenarnya bukan benda baru. Hmm. Oh. Kita dah dapat erm um, report ada dadah dimasukkan ke dalam cecair vape hmm. sejak tahun 2013, 2015 oh, lagi dah ada. Okay, jadinya uh, pada tahun 2015 sendiri Um, laporan di Malaysia sendiri ya eh, mengatakan um, vape tu sendiri dah diletakkan um, bahan dadah terlarang. Hmm. Contohnya macam apa? Magic mushroom. Pernah dengar tak magic mushroom? Hmm. Tak dengar, itu budak baik, doktor. Ah, tu. Okeylah. Budak baik <laughs> alhamdulillah. Tapi kalau kita tanya remaja zaman hmm. sekarang, rata-rata kalau saya tanya mereka di program sekolah, um, kalau you pergi kedai vape, uh, you cakap apa pada orang kedai kalau hmm. you nak dadah cakap dia shroom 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 magic mushroom eh mm -hmm. bahan psikoaktif dia bernama psilocybin mm -hmm. okay. okay. so magic mushroom ni memang sangat terkenal di kalangan remaja kita dia pergilah mana-mana kedai pun sama mm -hmm. ada underground ke over the ground ke mm -hmm. memang sangat senang nak dapat mm -hmm. Ya, yeah. wow. Daripada apa yang wow. doktor katakan tadi, maknanya perkara biasa berlaku sekarang ni. Tak masalahnya kita tahu bahawa uh, rokok elektronik ni baru saja. Kita rasa macam baru je. Ah, uh, baru Ke je. Dia. Tapi bila ha. doktor kata dah ada data 2013-2015 tu, itu sangat menggerunkan. Maknanya kita ni dah terlewat tahu ni, apatah lagi ibu bapa. Baik, kita nak berbincang lebih lanjut sejak lagi doktor. Uh -huh. Tapi kita nak uh, dengar dulu. Ini eh uh, telah lakukan tinjauan dan pandangan orang ramai berkenaan dengan topik yang kita bincangkan ini Jom. kita sama-sama saksikan dahulu. daripada bening Oh tu tak ada Tak ada Yang macam tadi tu dia orang banyak jual kat ni banyak jual kat sini Eh so, Ada tak? Ni Ada Kalau ada. Ada. ada group tu kak eh. Abang Sis ni mesti jumpa search Tag apa eh? Kan? Cik Abang cari Flavor pening, tak flavor pening, dah buah Oh, tak je flavor pening dah buah Ada yang Gorilla, kedai kebanyakan premis tidak dibenarkan untuk menjual aa, barangan seperti yang mengandungi bahan-bahan seperti berkenaan lah tapi saya dapat makluman daripada aa, orang yang menjual bahan itu aa, mengatakan kandungan-kandungan seperti itu ada dijual banyak dijual di laman sosial seperti Facebook dan sebagainya cuma type sahaja flavor pening ada grup yang akan menjual barangan-barangan terlarang seperti itu. Bagi mendapatkan bukti kukuh, cubaan menghubungi secara rawak penjual periservat perkenaan di media sosial percaya. Ternyata benar, sememangnya banyak dijual di atas talian. Serendah RM90 untuk 10 ml sehingga mencecah ratusan ringgit bagi satu unit. Pelbagai perisa ditawarkan dengan harga lebih murah sekiranya dibeli secara borong. Pengambilan magic mushroom bukan isu paharu. Namun penyalahgunaan yang diasimilasi dalam budaya menghisap vape, terutama dalam kalangan anak muda, kebelakangan ini amat membimbangkan. Sebagai orang dewasa yang melihat perkembangan anak-anak, bagaimana pandangan mereka tentang isu ini? Anak-anak kita yang bawa tanggung kita, kita bagi duit belanja kan? <laughs> Jadi kita limitkan belanja mereka lah bagi saya. Kita limitkan duit belanja mereka. Bagi cukup-cukup, jangan bagi lebih. Kita sayang anak kita tapi kita kena sayang lebih lah. Kita kena tahu apa dia belanjakan duit dia. Selain makanan apa yang dia beli kan. Kita kena tahulah segala jenis perbelanjaan yang dia belanja. Ibu apa perlu sentiasa memantau, cek, beg ke, phone dan tingkah laku lah. Yang paling obvious kita boleh nampak daripada segi perubahan kelakuan. Kalau misal vape. Dari segi kawan ke, keluarga ke, dia akan anggap kita ni jual benda yang tak elok lah ha, Dan kita salurkan pada orang benda yang tak elok Sedangkan kita meniaga jual vape ni Ibarat macam yalah kita cakap rokok ke benda tu lah Bukannya benda-benda yang tak elok yang bagi saya Memang kita cakap vape ni bukanlah yang ni Tapi orang cakap untuk alternatif berhenti rokok Pelan-pelan ha, kita ubah berhenti rokok Mungkin lepas tu boleh berhenti vape pula Macam tu lah bagi saya Penambahan dadah di dalam cecair vape membuktikan potensi tinggi untuk menjadi peranti bagi penyalahgunaan bahan lain. Sudahlah amalan menghisap vape mempunyai risiko tersendiri. Ini diburukkan lagi dengan penambahan bahan aktif yang berbahaya seperti magic mushroom, ganja dan jenis dadah yang berbahaya. Wow. Baik, sekali lagi kita berikan penekanan topik kita adalah berkenaan dengan unsur dadah dalam uh, vape iaitu rokok elektronik maknanya bahan terlarang kita tahu bagaimana strategi mereka uh, dijual dalam talian kan uh, ini yang membimbangkan baik kita teruskan dengan uh, profesor madya Dr nur amani ahmad tajudin okey uh, kita tahu ini keadaan ni uh, macam mana kita nak tahu bahawa sebab vape ni dijual ada macam biasa tapi hmm. unsur dadah ni yang kita tak dapat detek kita tak dapat kenal pasti bagaimana kan hmm. dan kadang-kadang orang kata oh ibu bapa kena 8 lah tahun anak. -anak. Hmm. Masalahnya kalau anak-anak tu umur sampai lima tahun kita boleh pantau. Hmm. Yang lebih daripada itu. kan sekolah right? tu. Ha. Hmm. betul. Okay. So yang merisaukan sekarang adalah remaja sebab peer pressure tu is very real. Hmm. Bila dia pergi sekolah hmm. uh, memang vape ni Uh, perkara utama dia sebab peer pressure. Kawan-kawan mm -hmm. sekeliling vape mm -hmm. dan dia akan mempengaruhi kawan dia yang belum vape ataupun dia rasa dia perlu masukkan ke dalam dia masuk ke dalam satu-satu geng. Mm -hmm. Dia nak rasa belonging to a group. So kawan dia akan uh, ugut dia lah. Kalau you tak vape, you tak boleh masuk grup masuk lah, ataupun you kena buli. So how do we detect there is a uh, drug dalam vape? Actually susah sebenarnya melainkan dia ada simptom. Okey. Mm. Simptom dia paling teruk sekali adalah psikosis. Hmm. So, psikosis ni apa? Dia dah rasa very agitated. Dia datang tu dia macam sangat, sama ada dia sangat gembira yang macam tak, tak oh, boleh dia, apa salah hmm. dia gembira sangat ni? Hmm. Ataupun dia socially withdrawn. Dia macam tak boleh berjumpa dengan orang. Uh, dia cakap mengarut-ngarut. Dia ada halusinasi. Halusinasi ni maknanya dia mungkin dia nampak banyak -banyak sesuatu yang orang itu. lain tak nampak. Ataupun dia dengar benda yang orang lain tak dengar. Hmm. Seseorang ataupun sesuatu bercakap dalam minda dia, memberitahu dia untuk membuat sesuatu. So itu adalah antara yang boleh berlaku lah. Um, dua tahun lepas actually masa COVID ada seorang pesakit muda di universiti bukan universiti Melayu. Eh. Huh. Salah salah sebuah universiti datang ke kaunter dekat PPUM dan bagi tahu uh, dia datang tu dalam keadaan mata dia merah. Uh, bila kita tanya dia what happened, dia tak boleh jawab. Bila kita check blood pressure, dia so high. Budak ni muda, baru umur 20 tahun. Oh, wow. Tak logik blood pressure dia go up so high sampai 160, 100. Mm, -hmm. mm -hmm. So, bila kita dah stabilkan dia, kita tanya, apa jadi pada you? Dia kata dia ambil dadah. Dadah dalam apa? Dalam vape. Mm. Okay. So, kesan imediat daripada ambil dadah ni adalah dia punya tekanan darah dia boleh naik. Heart rate dia boleh naik dia akan rasa berdebar-debar kadang-kadang dia rasa berpeluh-peluh mm -hmm. tapi apa yang dia nak capai pada mulanya adalah dia nak rasa kegembiraan mm -hmm. kegembiraan tu untuk mereka yang ambil dadah ni kegembiraan tu sementara saja antara 3 ke 6 jam selepas tu dia akan hilang lepas tu dia nak ambil the next puff Mm. untuk dapat lagi kegembiraan tu. So now bila kita bercakap pasal dadah dalam vape, kita bukan saja bercakap pasal um, ketamine ataupun magic mushroom yang saya luai-luai bin mm. tadi, tetapi kita kena tahu nikotin tu juga sebenarnya dadah. Mm. Punca utama um addiction kepada vape adalah nikotin. Hmm. Tetapi kanak-kanak dan remaja sekarang dia bukan saja terpengaruh dengan nikotin dalam tu sebab dia tak kisah pun pasal nikotin yeah. tapi memang the brain cells of children memang senang sangat uh, addicted dengan nikotin berbanding dengan orang dewasa. Macam gula, -gula lah Macam gula-gula tapi dia lebih teruk daripada gula-gula. Hmm. Okay, So sekarang ni flavoring dia dan pewarna dia pun sendiri menyebabkan seseorang kanak-kanak dan remaja tu sangat suka kepada vape dan marketing strategy dia rasa macam toy dia rasa macam lego. Yes, yes. And sekarang ni um, dekat kedai-kedai okay? Um you pergi dia you akan tahu dia akan tengok dia marketing dia dia letak 3 meter dan ke bawah. Hmm. Maknanya dia nak target siapa? Kanak-kanak oh. dan remaja. 3 meter ke bawah dia tak letak sampai 5 6 meter sebab orang tak boleh nak capai, budak kecil tak boleh capai. Hmm. So the tobacco industry ni taktik dia adalah kepada remaja dan kanak-kanak sebenarnya. Hmm. Jadi apa status sebenar vape ni di Malaysia. Okey, kalau status sebenar, yeah. kalau kita ikut Islam, sebenarnya minggu lepas pun menteri agama dah mengeluarkan uh, fatwa mengata, uh, mufti wilayah mengeluarkan fatwa mengatakan vape adalah haram, mm -hmm. sama seperti rokok konvensional. Mengenai vape sendiri sebenarnya walaupun kita kata haram, tetapi ia dijual sebagai barangan elektronik sebab mm -hmm. tu kita nampak banyak kedai vid. Betul. dekat Malaysia ni okay? dan kanak-kanak mudah sangat untuk dapat sebab pada satu hari bulan April 2023 tahun ini hmm. nikotin telah dikeluarkan daripada akta racun. Hmm. Apabila langkah ini telah dilakukan, ia memberi impression kepada remaja sebenarnya, eh vid ni halal lah. Tak berbahaya. Tak berbahaya sebab nikotin dah dikeluarkan padahal itulah punca utama addiction dan menjadi keracunan. Ada baru-baru ni ada Buddha, um, sorry Uh, a few months a few years ago eh pusat racun negara mengeluarkan laporan kanak-kanak mm -hmm. bayi berumur 3 bulan keracunan nikotin mm. tak tahu macam mana tiga boleh lepas. minum nikotin 3 bulan minum yep. baru-baru ni ada kanak-kanak kecil kena sawan sebab keracunan e-liquid daripada vape memang kita kata kenapa ibu bapa tak pantau tapi mm. kenapa adults jual vape mm. you kata untuk adults tapi kenapa sekarang ni pembeli utamanya adalah remaja Yeah. dan yang adult. Okay. Berkenaan uh, dadah yang dimasukkan dalam VAPE ini, kes-kes um, yang diterima, mungkin PPUM kan mm -hmm. banyak kes yang diterima, paling membimbangkan apa, mungkin boleh uh, kongsikan juga lah, kan? antara kes-kes mm. yang berlaku. Okey, um, Sebab uh, kes yang diterima selalunya akan pergi ke pakar psik uh, psikiatri. Mm -hmm. So dia akan masuk terus ke ward psikiatri dan memang ada remaja umur 15, 16 yang direfer oleh ibu bapa mereka sendiri ataupun guru daripada sekolah. Um, so kanak kanak-kanak ataupun remaja ini masuk ke ward psychiatry untuk dirawat oleh kerana masalah dengan dadah di dalam vape. Hmm. Tetapi um, saya sendiri dengan um, seorang uh, pakar psychiatry daripada UIA pernah mengeluarkan uh, laporan kita buat report um, meng, uh, mengenai uh, tiga orang vapor meletakkan dadah psilocybin ni hmm. dan mereka uh, perlu diintubasi, kena masuk tube um, hmm, hmm. uh, kerana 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 dadah ni lah, uh, silo saibin ni yang dimasukkan ke dalam vape. Dia tak sedar sebenarnya kawan dia dah masukkan. Mm. Sebab rokok konvensional tak boleh manipulate. Yeah. Tapi e-liquid siapa-siapa boleh masukkan apa-apa. Mm. Very interesting fact, baru-baru ni awal tahun. Eh, seorang kanak-kanak berumur, remaja berumur 15 tahun. Seorang India. Kita pergi ke sekolah dan dia bagi tahu kita sendiri. Dia tumbuk ta ta jalan raya. Mm. Masukkan ke dalam e-liquid. Yeah. Kerana dia kata berbanding dengan minum arak. Bila masukkan tar dia rasa lagi mabuk daripada minum arak. Wow. Ini kanak-kanak 15 tahun ya. Macam mana dia, dia tahu? Ya Allah. Yes, mana datang idea? That's exactly the point. Ya. Yeah. YouTube, social media. Experimentation. Oh. So our children are experimenting. Kita nak guide tapi kita tak ada dengan anak kita pada setiap masa. Yeah. Yeah, Jadi okay. itu yang membimbangkan kita dan hmm. Sudah tentunya ada pelbagai langkah doktor yang kita akan lakukan untuk kita mengawal. Hmm. Jadi antara mungkin nasihat-nasihat nasihat doktor yang kita boleh buat doktor untuk at least mencegah sebelum hmm. berlaku perkara ini. Nombor satu, ibu bapa, adults dan society, kita semua hmm. kena bertanggungjawab dengan memberitahu anak-anak remaja kita dan kanak-kanak jangan sesekali dekat dengan vape. Kalau ada kawan offer vape, say no. Say, just say no you takkan dibuli pun sekali dua dekat, uh, you dah say no dia takkan bully you lagi nombor dua is kita kena sentiasa mencari ilmu tu vape ni sebenarnya dah lama ada kat Malaysia tapi dia makin teruk dan kita melihat remaja makin banyak uh, menghisap vape daripada 14.9% daripada NHMS tahun lepas daripada data yang kita buat di Universiti Melayu 15.2% tahun ni remaja menghisap vape di Klang Valley alone wow ok jadinya jika kita tidak mengawal dia daripada sekarang sebab kita sebelum kita kata dadah ni berbahaya kita ada terlalu banyak stigma kepada orang mengambil dadah tapi mm. kita sendiri allow this vape industry to bloom and kita tak boleh kawal orang letak dadah kat dalam tu jadi mm. kita kena kawal kawal selia mesti kena ada mm. untuk vape dari awal mm. kan yes. sebenarnya dari awal kita perlu Betul. mencegah jadi uh, bila kita bercakap pasal uh, vape yang telah pun diletak dadah berkarat itu menjadi semakin Uh, bahaya lagi-lagi hmm. bila melibatkan mereka yang bersekolah. Ha. Hmm. Uh, dekat sekolah pun macam uh, doktor cakap tadi dalam kelas pun ada. Yalah. Yang menghisap rokok elektronik. Tapi kalau misalnya uh, saya nak tahu juga. Misalnya kalau macam uh, dadah dalam vape ni. Hmm. Kita tahu kalau dadah tu kan dia ada suka-suka dia kalau kepuak vape kalau dia sedut-sedut-sedut hmm. apa dia tak sesak nafas ke doktor dia punya okay. kan it macam like uh, impact dia kepada seseorang tu. Dia boleh ada sesak nafas, okay? especially kalau dia ambil cannabis, kalau dia ambil ketamin, dia boleh ada sesak nafas. Dia boleh mengalami sakit kepala, dia meng boleh mengalami mata dia kabur pada seketika waktu mm -hmm. dia boleh rasa terbatuk-batuk sama sebab dalam um, vape ni bila dia ada dadah dia akan berinteraksi juga dengan nikotin yang dia kat dalam tu mm -hmm. okay. jadinya nikotin pun efek dia boleh menyebabkan berdebar-debar berdebar-debar tu bukan just biasa-biasa yang kita boleh control tapi berdebar-debar tu sampai dia rasa tak boleh fokus waktu mm -hmm. anxiety, lah. ya, anxiety yes mm. so sebab tu orang yang ambil vape um tak kisahlah sama ada ada dadah ataupun tak ada dadah mm. tapi ada nikotin saja pun mereka akan mengalami kesukaran untuk dalam kelas eh dia tak boleh concentrate bila tak cikgu fokus. mengajar dia mm. so bila cikgu tanya soalan dia tak boleh jawab lepas tu dia akan ada social isolation dalam sekolah sendiri dan dia takkan perform bila dia exam. Okay. So those are among the things yang kita nampak dalam pelajar lah. Ada satu lagi doktor, kalau rokok kita tahu ada second hand smoker. Asap, yeah. asap yeah. tu yeah. boleh menjadi kita menyebabkan mm. kita yang tak hisap rokok pun dapat dapat asap tu mm. bahayanya. Bagaimana pula dengan vape? Vape pun sama. Mm. So contoh ya, kalau kita yang tak pernah vape tapi kita sentiasa dikelilingi dengan orang yang vape di tepi kita sebab dalam vapor vape tu asap dia tu sebenarnya boleh ada nikotin juga dan mm. kita eventually pun boleh rasa ketagih dan kita akan bertukar menjadi vapor. Dan mm. dalam dia punya asap tu sebenarnya ada logam-logam berat. Mm. nikel, cadmium, kromium. So semua tu adalah punca-punca seseorang mendapat kanser. So bukan saja vapor boleh mendapat kanser, kita second hand vapor pun boleh mendapat efek daripada vape mm. sebenarnya. Yeah. Okey. Yeah. Berkenaan dengan topik kita hari ini unsur dadah dalam vape mungkin uh, doktor kepada uh, ibu bapa lah terutamanya kan kita nak tahu juga sebab kadang-kadang vape ni dijual dia bukan vape yang tu je dia punya ni flavor. apa flavor tu kadang-kadang hmm. flavor tu yang kita tak tahu kan anak-anak kita beli dalam talian dan sebagainya tiba-tiba sampai dia upgrade ha. flavor tu dia upgrade lah dia letak macam-macam kan -macam. menjadikan flavor tu ada dadah dekat dalam tu jadi mungkin nasihat doktor untuk ibu bapa hmm. ibu bapa hmm. terutamanya alright saya rasa ibu bapa sebenarnya kena be aware kalau ibu ataupun bapa sendiri di rumah adalah vape hmm. tolong jangan tunjuk vape tu kepada anak hmm. sebab anak akan mengikut contoh ibu bapa di rumah walaupun bapa dia tak benarkan tapi bila bapa dia letak di atas meja dia akan cuba-cuba hmm. dia dua kali cuba saja vape hisap terus addicted hmm. lepas tu dia akan beli dekat tempat lain so nasihat saya nombor satu, jangan dedahkan anak kita kepada vape nombor dua, always tanya anak kita uh, mengenai vape ada tak kawan-kawan vape kadang-kadang kita kena check back sekolah anak kita tapi tolong faham bahawa addiction ni memang masalah anak kita tetapi kita perlu bantu mereka untuk berhenti dan hmm. remaja memang nak kita tolong tapi mereka tak tahu, tahu macam jalan. mana nak ditolong yeah. we have to help them because dalam satu sekolah ada ada berjaya dua pelajar yang berhenti vape di salah satu sekolah di Petaling Jaya mm. budak Melayu form 1 mm. dua orang dan dia sekarang dah berhenti selama 4 bulan Alhamdulillah. Alhamdulillah so we have to help them to stop vaping okay. yeah. Wow. jadi doktor terima kasih banyak-banyak untuk nasihat dan juga peringatan yang diberikan uh, untuk isu kita iaitu unsur dada dalam vape hari ini di MSI mm. terima kasih kita cakap kepada Profesor Madia Dr. Nur Amani Ahmad Tajuddin di atas Sama -sama. Uh, kehadiran hari ini Ya, yeah, mm. Jadi ibu bapa Kita harus pantau anak-anak kita Teru mm. uh, Terus untuk memberi perhatian Seratus mm. uh, peratus Di luar dan juga di dalam rumah mm. Saya suka tadi doktor cakap Kadang-kadang uh, ibu bapa Ialah eh, kadang-kadang ibu bapa ni tolong marah saja Tapi sebenarnya kita kena bagi jalan juga Kita tolong. kena bantu Bagi sokongan Untuk mereka berubah kepada uh, Jalan yang terbaik lah kan yeah. ha. Baik